camping kali ni kami akan bawa hampa ke satu campsite di Gopeng. Alright, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Terima kasih kerana masih menonton channel kami. Yang mana anda masih belum subscribe, tekan subscribe, tanda sokongan. So, kali ni kita dekat Hijau Camp Cabin Gopeng. Alright, so enjoy.
Kita nak ke sungai. Sungai, here we go. Alung malam tu masak bawah ni. Memang nak masak kat bawah. Ya, tu ambil kat malam, campur pakai. Ha, Alun tak. Tu ambil boleh tu. Tak kemah pun tak bawah. Okey, kita nak pasang dom kat tengah ni. Dom lambat sampai, jamnya basah. So, kita tengok apa jadi. Kita muat-muatkan juga bagi semua boleh masuk. So, ada kemah 4 dengan dom. Dia berganding bahu. Okey. Masih lagi berusaha untuk memasang dom. Semua bekerjasama ya. Itu dia semalam kami semalam hujan lebat.
So ada barang-barang yang basah, kemah yang basah pun ada. Kita tengah settle-settle sikit. Jemur-jemur apa yang patut. Ini barang-barang kita punya box tu habis jadi kolam dalam tu, tak ada ikan dia. Barang-barang kena jemur tu. Ngam-ngam tengah hari ni kita bagi kering, lepas tu simpan balik lah. Semalam hujan memang lebat gila. Hari ni ada bagi panas kau lah. Jalan petang daripada bawah. Mana bawah? Mana bawah? Tada. Ada bawah tu. Kita akan naik atas rencana. Dia kodok-kodok jalan santai. Santai petang-petang tapi tak santai nak kena climb. Aduh. Korang exercise lah tadi kan. Adik kau. Aju.
Alright, macam best nak camping dekat The Hijau Camp Cabin dekat Gopeng. Best kan? Servis dia masih kat weh. Nampak apa deck ni apa ambil, apa dapat water heater yang mesin, bilik air 2. So dia kabinet, ada plug point 24 hours, ada sinki, sampai tak payah pening-pening lah nak orang kata apa, set up untuk Tempat masak lah. tempat masak. Lepas tu sungai dia cantik. Servis dia lagi satu Tapak. Dia akan ambil setiap pagi dengan petang, pagi dengan malam. So memang bersih lah pasal dia. Okay? Yeah, so facility dia tip-top, complete. Servis mantap, sungai tempat dalam tak cetek, memang best. Deck ni luas, kau boleh ambil, kau boleh share ramai-ramai, duduk ramai-ramai, boleh mak dalam 4 ke 5 kemah. Kena pandai-pandai ejas. Kenapa kena pandai ejas lah. So memang kami puas hati gila camping dekat sini. Satu lagi, nampak jangan risau kepala ayak kat sini. Sebab bukan tak risau, kepala ayak kalau ada pun Sungai hampa dia tinggi. jauh. Sungai Tadi dia. apa dengar bunyi sungai tu? Cuma dia ke bawah. Okay, so kalau hujan-hujan tu hampa nak camping kat sini tu, no problem. Ya, tak ada masalah. So sampai itu saja episod kami episod kami pula. Sampai itu saja camping kita dekat di Hijau ni. Jumpa lagi dalam video seterusnya. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Bye bye.